Baik, kerajaan akan memperkenalkan program pertanian bersasar di bandar sebagai anjakan kepada pengeluaran hasil pertanian negara. Dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kejayaan program pertanian bandar di negara jiran Singapura wajar diteroka serta dicontohi di kawasan kekurangan tanah di bandar dan juga di pinggir bandar dengan permulaan di Kuala Lumpur. Tumpu pengeluaran pertanian di bandar dengan fokus bagi kelompok miskin bandar. Apakah ini melalui sayur, takkanlah lembu tak boleh di bandar. Atau nak tanam padi tak boleh lah. Walaupun saya tengok ada gambar seorang India ada tanam padi atas kepala. Tapi seriously, harus ada anjakan ini kerana tak aneh. Saya tengok jauh lebih berjaya di Singapura. Projek pertanian bersasar di kawasan kota dan pinggir kota. Jadi saya harap dalam tempoh satu bulan selepas pengumuman ini, ada program yang akan diperkenalkan oleh kementerian dan kementerian-kementerian yang berkaitan tentang satu anjakan daripada yang meneruskan yang sekarang ini kepada pengeluaran hasil pertanian di mana ada kesukaran tanah, tidak ada tanah.